Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel ini dan selamat kembali ke channel ini. Mudah-mudahan saudara-saudari sekalian dalam keadaan yang sihat dan sejahtera lah ya. So untuk video kali ini kita nak berkongsi tips bagaimana untuk kita nak mendapatkan atau membeli sebatang seruling itu dengan kondisi yang boleh terus untuk dimainkan. Di sini ada beberapa seruling yang saya telah sediakan khas untuk video ini, dan supaya kita dapat gambaran lebih jelas bagaimana cara untuk kita memilih seruling tersebut apabila kita berada di dalam kedai ataupun di saat kita nak membeli seruling itu ya. So ada dua tips ya untuk pemula. Sebaiknya pemula, kalau kita yang baru saja mula nak memainkan seruling, ada dua tips yang perlu kita ingat. Yang pertama, apa yang perlu kita lihatkan ya, pertama ialah harga, bajet. Dan kebiasaannya kalau saya duduk di Singapura, saya harga sebatang seruling itu adalah lebih kurang dalam $20. $20 itu bagi grade yang paling rendah lah ya. $20 kalau dikonvertkan ke Malaysia mungkin dalam RM60. Mungkin kalau di Indonesia mungkin jadi lebih kurang dalam 200 ribuan begitulah ya, sebatang seruling student grade. Jadi untuk apabila kita masuk ke dalam toko ataupun kedai nak penjual seruling, kedai muzik dan sebagainya, jadi perlu kita tengok range dia. Sebab kalau dalam seruling ni, dalam flute lah ya, kita panggil Chinese flute, dia ada 3 macam grade. Dia ada pertama student grade, dia ada professional grade, professional, dan yang ketiga ialah concert grade. Jadi apakah perbezaan di antara ketiga-tiga tersebut? Yang pertama ialah memang harganya jauh sangat beza ya. Jadi untuk student grade yang biasanya kalau kita nampak di kedai-kedai, ini adalah salah satu contoh student grade ya, yang saya ada, dan ini dalam key atau nada C begini ya. So ini ada waktu saya beli saya dalam harga $20 gitulah ya, $20, tapi sekarang tak tahulah harganya berapa. So it has been with me, cakap umtih, dia dah bersama saya dah lebih kurang dalam 7 tahun begitu. 7 tahun. Jadi waktu tu memang harga seruling pun dah memang agak begitu. Jadi sekarang mungkin saya pun dah lama tak beli seruling, dan ini mungkin adalah tak tahulah, mungkin harganya dah naik ya, dah turun. Jadi ini student grade. Biasanya student grade, bagaimana kita nak kenal pasti, kebiasaannya dia adalah plain. So kalau kita tengok finishingnya, tali-talinya, dia punya balutan dia tu agak biasa sajalah, biasa. Dan kalau saya punya ni pun dia dah pudar, dan kadang pun bukan pakai nylon, pakai benang. Dan itu adalah salah satu cara ya, mungkin yang sesuai bajet lah ya. Yang pertama untuk sesuai bajet, dan yang saya nak tunjukkan ini ialah lebih kepada professional grade. Nah, ini adalah professional grade dan dalam key B flat lah ya. So professional grade selalunya akan ada besi ya, besi di tengah-tengah ni. Dan apa tujuan mereka meletakkan besi ini? Supaya untuk mengadjust. Jadi dia bukan saja ada di sini, dia untuk mengadjust ya. Dia untuk menukarkan ataupun menyesuaikan tone atau bunyi seruling itu pada suhu yang sesuai. So kadang-kadang bila contohnya di China ni kadang-kadang memang musimnya sejuk, tapi ada masuk dia dalam satu bilik ataupun satu concert room ataupun tempat kita nak buat persembahan, dia jadi panas sikit. Jadi suhu di luar sejuk, tiba-tiba masuk di dalam satu dewan dia menjadi panas. Jadi itu dapat mengadakan efek
dah di key ataupun tone pada seruling tersebut lah. Jadi kadang ada yang, sebab tu professional grade ni ada lain sikit, jadi boleh saja kita adjust supaya dapat kita sesuaikan dengan tone. Contohnya kalau B flat, bila tekan di piano B flat, dapatlah bunyi B flat tu, sampailah kalau tak dapat dia akan terus mencari lah ya. Jadi itu adalah fungsi kenapa ada besinya di sini. Jangan cuba-cuba kita buang lah ya. Jadi ini memang type professional grade. Dan untuk yang concert grade, saya tak ada di sini. Memang saya pun out of my budget range. Sebab dan satu lagi kenapa saya tak beli yang concert grade adalah kerana saya tak perlukan. Sebab memang I don't need that kind of seruling lah, tak perlu nak mahal-mahal. Dan untuk jenis lagu yang saya mainkan pun tak memerlukan tone tersebut. Jadi dan bezanya concert grade, professional grade, dan dia tergantung kepada pembuat seruling itu sendiri. Kalau yang dari China, saya ingat semua seruling ada dia punya professional maker. Contohnya, andai kata kita beli seruling India dan ada pembuat seruling India yang sangat masyhur, dan apabila dia mengeluarkan satu seruling, harganya akan naik lah ya. Dan selalunya pembuat seruling sebegitu dia lebih nak buat kepada seruling yang memang khas untuk pembesar. Contohnya lah ya, memang untuk acara-acara besar ya, untuk memang profesional. Jadi dia panggil concert grade. Sebab itu jarang untuk nak dia punya key dia lari dan sebagainya. Baik, itu 3 jenis yang kita bahaskan. Ada satu lagi jenis, kita tadi bahaskan student grade, kita cakap pasal professional grade, concert grade. Ada satu lagi grade yang kita panggil tak ada grade. So, apakah jenis yang tak ada grade? Macam contohnya seruling ini. Ini adalah seruling perhiasan yang saya dapatkan waktu saya ke Indonesia. Dan ini harganya agak dalam berapa ya? Saya tak ingat lah. Dah lama ya. Jadi asalnya bukan putih ya. Jadi saya memutihkan dia dengan menggunakan spray. Ini suka-sukalah ya, sebab dia murah. Tapi dalam masa yang sama masih boleh dimainkan sebab nadanya atau tone-nya bulat. So tadi pertama kita mengatakan yang tips pertama untuk nak mendapatkan seruling ialah tengok bajet anda. Itu pertama. Yang kedua, bagaimana kita nak memilih seruling yang sesuai untuk kita mainkan dalam lagu-lagu. Kita harus ensure atau memastikan yang seruling itu dalam keadaan yang dia punya scaling dia adalah tepat. Mungkin tak tepat 100%, tapi boleh kita mainkan dan boleh kita selarikan dengan muzik gitar, kita boleh selarikan dengan piano supaya dia tak sumbang ya. Jadi salah satu contoh perhiasan ini, kita akan lihat kepada do re mi je. Do re mi dia. Jadi biasanya D lah do re mi fa sol la ti do. Begitu. So ini waktu saya beli saya tak terfikir pun untuk nak check do re mi dia. Tapi bila dah main bila dah cuba dan dia macam rasa macam okey. So kita try contohnya. So dia bunyi dia okey, tak ada yang sumbang bila kita melakukan do re mi tersebut. Dan ini adalah petanda yang baik yang seruling ini boleh kita mainkan dengan alat-alat instrumen yang lain ya. Jadi walaupun kita nak buat solo, kita tak takut ianya akan sumbang, nak mencari-cari kan, jadi sumbang. Jadi begitulah cara bagaimana tips yang kedua itu. Bila kita masuk kedai, kita mula-mula kita tanya berapa harga ya? Paling murah ada tak? Ada paling murah berapa? $20 ataupun RM60. Itu paling murah. Itu paling murah. Jadi tanyakan juga sama ada boleh saya cuba tak? Kadang-kadang ada kedai yang tak benarkan kita untuk mencuba. Sebab dulu saya pernah masuk ke kedai dan saya mengambil, bila saya tanya tu mana seruling yang murah, student grade ya. Bila saya masuk dan terus saya mencuba dan saya dimarahi dan saya dipaksa untuk beli seruling tersebut.
which is waktu tu saya memang tak ada duit, masih sekolah lagi. Jadi saya tak ada duit, saya kata minta maaf, saya memang tak ada duit, saya nak cuba. Dan dia kata tak boleh sebab ni hygiene purpose. So jadi untuk mereka yang masuk ke kedai muzik seruling lebih-lebih lagi, ini dan alasan mereka kenapa mereka melarang dan memaksa saya beli sebab hygiene purpose. Dan kita bila kita tiup adalah dia punya hawa-hawa dia. Jadi dia tak nak supaya nak menjaga hygiene for hygiene purpose, sebab itu dia memaksakan saya beli sebab berkemungkinan tak ada orang yang akan beli lagi sebab dah pernah ditiup. So check ya, jangan terus tiup, check pada kedai itu, boleh tak saya cuba. Kalau dia benarkan awak cuba, silakan. Kalau tidak, then just orang kata tu go for it lah. If you think, kalau anda fikir yang seruling itu boleh mendatangkan hasil, ataupun memang yakin yang tuning dia takkan lari, ataupun cakap dengan orang kedai, kalau tuning lari macam mana saya tak cuba, money back guarantee ke apa dan sebagainya, itu terserahlah, atas baik budi bicara lah. So itu adalah tips ya, bagaimana nak memilih seruling sebagai seorang yang baru saja nak berjinak-jinak dalam nak meniup seruling, memain seruling ya. Okay, so jika anda ada question, ada soalan ya, ataupun ada feedback ya, mungkin ada yang kurang jelas yang saya explainkan, mungkin boleh letak di kolom komentar supaya saya dapat menjawab, ataupun boleh singgah di Instagram saya, saya akan letakkan di description, supaya bolehlah kita kenal dan kita boleh menanyakan bermacam-macam lagi soalan. So untuk itu cukup sampai di sini, kita akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next video.